Assalamualaikum dalam sejarah Islam ataupun dalam sejarah dunia dunia kita pada hari ini melihat banyak peperangan yang telah berlaku di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala meskipun dalam Al-Quran Allah ada nyatakan dalam dalam Quran bagaimana malaikat bertanya kepada Allah wahai Allah mengapa kamu nak jadikan satu makhluk yang memang membinasakan berperang membunuh dan sebagainya di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya peperangan ini Memang daripada zaman dulu lagi, zaman sebelum kelahiran Nabi Adam lagi, memang bumi ini menyaksikan pelbagai jenis peperangan dan bumi memahati peperangan itu kesemuanya. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di akhir zaman akan berlaku satu peperangan kata Nabi, yang mana peperangan itu bumi tak pernah melihat peperangan yang sedahsyat peperangan itu. Nabi gambarkan bagaimana dahsyat peperangan itu seandainya seekor buron melalui udara di bawah peperangan itu nescaya buron itu akan mati wallahu alam dahsyat macam mana tapi nabi gambarkan bumi tak pernah menyaksikan peperangan sedahsyat itu bumi dah lihat peperangan pertama macam mana peperangan dunia pertama bagaimana bumi dah lihat peperangan dunia yang kedua bumi pun telah pun lihat tapi peperangan ini kata Nabi Bumi tak pernah melihat dan tak pernah menyaksikan. Jadi sebelum berlaku peperangan ini, apa yang berlaku sebelum itu, itu yang lebih penting. Jadi kita tengok balik bagaimana bila mana Imam Mahdi telah pun mengisytiharkan ataupun telah pun dibayah oleh sekumpulan ramai para ulama yang besar-besar, para wali yang besar membayah kepada Imam Mahdi. Ramai yang ber berpusu-pusu pergi kepada Imam Mahdi untuk melafazkan bai'ah tak setia kepada Imam Mahdi tak kisahlah ada di antara mereka yang pergi kepada Imam Mahdi semata-mata pergi sahaja ada yang pergi semata-mata ikut kawan ada semata-mata pergi tidak ada faham dan ada juga yang pergi atas kefahaman mereka itu saya tak perlu risau yang perlu risau adalah mereka pergi tidak ada kefahaman yang jelas kenapa mereka kena pergi kepada Imam Mahdi sebab nanti akan ada satu kebinasaan buat mereka nanti saya akan bagi tahu. Jadi bila mana kesemua telah pun berhimpun kepada Imam Mahdi, maka bergeraklah Imam Mahdi daripada kota uh, kota Mekah bergerak ke kota Palestin. Jadi di sana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana Imam Mahdi telah pun menawan kota Palestin ketika itu mereka telah pun menjalankan satu pentadbiran yang dipimpin oleh Imam Mahdi yang mana memimpin dengan sangat baik, memimpin dengan sangat adil. Ketika itu puak-puak musuh tak senang. Maka ketika itulah kata Nabi, puak-puak musuh kalian akan dapati mereka bersatu di bawah satu panji yang mana di bawah panji itulah ada 70 sepanduk. Maka ulama bahas 70 sepanduk yang dimaksudkan oleh 70 buah bendera. Ketika itulah kalian akan dapati China akan bergabung dengan Rusia yang tak pernah bergabung yang selalu bergaduh, mereka akan bergabung. Mereka juga akan bergabung dengan Amerika yang selalu berperang mulut, selalu berperang benda sosial. Tapi kali ini kalian akan dapati Amerika akan bergabung dengan China, akan bergabung dengan Rusia dan mereka juga akan bergabung dengan Eropah. Yang mana sebelum ni mereka selalu bergaduh. Ini adalah satu kuasa yang sangat besar. Yang mana mereka selalu bergaduh. Tapi bila mana Islam naik, mereka sanggup bersatu di bawah satu panji yang mana kata nabi akan ada 70 buah bendera yang dimasukkan oleh 70 buah negara yang bersatu di bawah mereka semata-mata nak menentang agama Islam jangan risau kerana kita dipimpin oleh sebaik-baik pimpinan pada ketika itu kita dipimpin oleh sebaik-baik ketua pada ketika itu maka jangan risau buat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dalam satu hadis nabi yang lain juga satu hari bilamana Abdullah bin Mas'ud diarahkan oleh khalifah ni selepas kewafatan nabi ketika mana Abdullah bin Mas'ud diarahkan untuk pergi ke satu tempat yang bernama Iraq ketika itu berlaku satu angin yang sangat kencang yang menyebabkan orang-orang Iraq ketika itu menyangka inilah kiamat inilah kiamat mereka berlari mereka menjerit semua-semua ketika itulah ada seorang lelaki melihat Abdullah bin Mas'ud sedang berehat di bawah pokok santai saja layan angin sepoi-sepoi dan sebagainya ketika itulah pemuda itu pergi kepada Abdullah bin Mas'ud wahai sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud sesungguhnya hari ini adalah kiamat hari ini adalah kiamat wahai Abdullah jumlah kita persiapkan maka kata Abdullah tidak ini bukan kiamat kerana tidak akan berlaku kiamat selagi mana harta rampasan itu tidak dibahagikan maka betullah apa yang disebut oleh Abdullah bin Mas'ud dalam peperangan Malhamatul Kubra akan berlaku satu pembahagian harta rampasan yang mana harta rampasan itu terlampau banyak dan tidak dibahagikan. Kenapa? Nanti kita akan bagi tahu tapi sebelum malhamatul kubra ataupun peperangan armageddon itu berlaku akan berlaku dulu peperangan orang Islam akan bergabung dengan puak-puak Kristian -puak akan menentang satu kumpulan yang lain lagi wallahu alam kumpulan yang mana lalu bila mana Islam bergabung dengan Kristian berperang dengan satu kumpulan lagi maka kumpulan Islam dengan Kristian itu benang Lalu bila mana mereka benar mereka mengangkat salib mereka mereka menyatakan kita benar disebabkan salib Kita benar disebabkan Yesus dan sebagainya. Maka orang Islam tak senang duduk orang Islam benci dengan perkataan itu. Maka dibawa kepada peperangan Malhamatul Qubrah. dibawa kepada peperangan. Amankah Yang menghimpungkan keseluruhan orang yang tak suka kepada Islam, yang menghimpungkan Amerika, China, Eropah, Rom dan sebagainya. Semata-mata mereka nak menentang. Imam Mahdi ataupun orang Islam secara khususnya. Maka bergeraklah pasukan Imam Mahdi bila mana dia dapati yang pasukan musuh telah pun telah pun berada di tempat peperangan yang dinamakan sebagai Akmak dan Dabek. Satu medan, satu tempat tanah lapang yang sangat-sangat lapang, yang sangat luas. Di situlah pasukan musuh telah pun menunggu pasukan Imam Mahdi. Maka bergeraklah pasukan Imam Mahdi daripada bumi Palestin ke Akmak dan Dabek. Maka bergeraklah Wallahu'alam mereka menggunakan kenderaan ataupun berjalan kaki tapi ratusan kilometer maka berjalanlah pasukan Imam Mahdi uh, dengan mempersiapkan iman dalam hati mereka Dan lalu bila mana pasukan Imam Mahdi telah pun sampai di medan perang terkejutnya Imam Mahdi cuba bayangkan pasukan Islam hanya di bawah satu panji sahaja semua Islam menentang 70 buah bendera yang dimaksudkan 70 buah negara menentang pasukan Islam. Sangatlah ramai pasukan musuh. Tak ternilai, tak terhitung pasukan musuh. Sangatlah ramai ketika itulah kata Nabi bila mana pasukan Imam Mahdi sampai di medan perang, sampai di Akmak dan Dabek. Mereka terkejut melihat pasukan musuh yang sangat ramai yang menyebabkan satu per tiga, kata Nabi, satu per tiga daripada pasukan Imam Mahdi. Mereka melarikan diri daripada medan perang. Mereka tak sanggup nak berperang. Mereka takut nak berperang. Itulah yang dimaksudkan oleh saya yang tadi, yang mana ada di antara pasukan Imam Mahdi. Mereka pergi kepada Imam Mahdi tapi perginya kepada Imam Mahdi pada permulaan semata-mata nak ikut kawan perginya kepada Imam Mahdi semata-mata tergugat eh kawan aku pergi takkan aku tak pergi pergi kepada Imam Mahdi tidak ada satu kefahaman yang kuat yang menyebabkan bila mana mereka sampai ke medan perang mereka melarikan diri dan ketika itulah Nabi bagi tahu Allah tidak akan pernah mengampungkan mereka yang melarikan diri daripada medan perang lalu bila mana satu per tiga telah pun melarikan diri maka tinggallah berbaki lagi sikit nak berperang dengan bala tentera yang sangat ramai. Ketika itulah kata Nabi kedua-dua dalam kumpulan ini, kumpulan musuh dan kumpulan Islam, kedua-duanya nekat untuk mati syahid ketika itu kerana musuh menyangka mereka lah kebenaran. Islam juga menyangka yang mereka lah kebenaran. Dua-dua nakkan kemenangan. Dua-dua tidak akan pulang melainkan membawa kemenangan kepada mereka. Yang menyebabkan peperangan itulah kata Nabi peperangan yang paling besar, yang paling dahsyat yang pernah bumi menyaksikan seandainya seekor burung melalui kawasan udara di kawasan peperangan malhamatul kubra ataupun megadon sesungguhnya burung itu akan mati lalu saja maka matilah burung itu Maka bila mana mereka berperang hari pertama dibawa ke pagi sampailah terbenamnya matahari berehat sekejap. Dibawa hari kedua mereka berperang. Dibawa peperangan yang ketiga sangatlah penat dan dibawa peperangan kepada hari keempat. Ada mengatakan empat ataupun lima hari peperangan itu berlangsung. Maka bila mana hari keempat Allah mentakdirkan orang Islam menang dan pasukan musuh mati kesemuanya. Dan ketika itulah Imam Mahdi cuba nak agihkan apa yang disebut oleh Abdullah bin Mas'ud nak agihkan harta rampasan perang yang sangat banyak. Cuba bayangkan, satu negara pun telah mengeluarkan banyak aset mereka, banyak harta mereka. Sebab apa? Nakkan negara mereka menang Cuba bayangkan. Satu, dua, sampailah tujuh puluh buah negara. Kesemuanya nakkan negara mereka menang masing-masing. Lalu mestilah harta rampasan itu sangatlah banyak. Dalam keadaan Imam Mahdi nak agihkan harta rampasan kepada pasukan Islam. Ketika itulah mereka terdengar satu suara yang menyangka Dajjal telah pun keluar. Dajjal pun telah pun keluar. Ketika itulah mereka yang memegang harta, mereka melepaskan harta, mereka memeluk harta, mereka melepaskan harta, mereka yang nak masukkan harta dalam beg mereka, mereka meninggalkan kesemuanya. Kesemua dalam kalangan Islam melarikan diri kembali kepada kampung, kembali kepada rumah mereka masing-masing. Kenapa? sebab mereka memikirkan keluarga mereka di kampung mereka memikirkan bagaimana nasib isteri dan anak mereka di kampung mereka memikirkan keluarga-keluarga mereka yang lain di kampung takutnya mereka kepada Dajjal berlari mereka ke rumah masing-masing dan ketika itulah Imam Mahdi mengutuskan 10 pemuda yang berkuda menyiasat adakah berita itu benar ataupun tidak dan bila mana disiasat berita itu adalah berita palsu Dajjal belum lagi keluar Siri 10 tanda besar kiamat saya telah pun ceritakan secara detail. Ini saya nak berkongsi secara uh, ringkas saja dengan anda, at least anda tahu apakah flow-nya. Nak tahu secara detail boleh klik uh, butang dekat atas sana insya-Allah ataupun boleh tekan link dekat bawah insya-Allah. Insya-Allah saya telah pun uh, nyatakan dengan lebih detail, saya telah pun ceritakan dengan lebih detail. Apa yang berlaku tanda kiamat yang pertama, tanda kiamat yang kedua sampailah tanda kiamat yang ke-10. Kesemua 10 tanda kiamat saya telah kongsikan.